seorang seorang tunjuk seorang tengah tengok ah. Ah, bodoh. Dia rasa senyum, dia senyum lah. Relax. Okay. Tuh dan selamat sejahtera. Terima kasih kepada rakan-rakan wartawan dan blogger yang hadir ke majlis simple penyerahan memorandum kepada pihak Istana Negara. So sebentar tadi nama saya Muhammad Khairul Azam bin Abdul Aziz. Saya adalah penasihat undang-undang kepada Majlis Gabungan NGO Pembela Negara ataupun Magaran. So sebentar tadi saya telah pun menyampaikan sebuah memorandum yang telah pun di wakilkan kepada Encik Zubir, iaitu pegawai khas kepada Setiausaha Sulit Yang di-Pertuan Agong, Dato' Zuki. Jadi saya tadi telah pun menyerahkan memorandum yang mencadangkan penubuhan sebuah Suruhanjaya Diraja bagi mengenal pasti identiti lelaki dalam video seks yang dikaitkan dengan Yang Berhormat Dato' Seri Anwar Ibrahim berdasarkan kepada Seksyen 21D Akta Suruhanjaya Siasatan 1950. Jadi saya bacakan kandungan memorandum saya kepada Yang di-Pertuan Agong. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik harap diampun, ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Wattaqibillah Tuanku Mizan Zainal Abidin Ibni Almarhum Sultan Mahmud Al-Muktafi Billah Shah. Patik mohon mempersembahkan sebuah memorandum yang mencadangkan penubuhan sebuah Suruhanjaya Diraja bagi mengenal pasti identiti lelaki dalam video seks yang dikaitkan dengan Yang Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim berdasarkan kepada Seksyen 21D Akta Suruhanjaya Siasatan 1950. Okay, kronologi peristiwa. Pada 21 hari bulan Mac tahun 2011, negara telah dikejutkan dengan berita penayangan satu klip video lucah di Karkosa Seri Negara oleh pihak yang bergelar Datuk T kepada sekumpulan wartawan. Kemudian pada hari berikutnya, iaitu 22 hari bulan Mac, Datuk Seri Anwar Ibrahim telah membuat satu laporan polis berkaitan penayangan video lucah di Karkosa Seri Negara tersebut dan seterusnya membuat satu sidang media menafikan beliau adalah pelaku dalam video seks berkenaan. Semenjak dari tarikh tersebut, masyarakat telah mula bertelagah dan berpolemik tentang siapa sebenarnya lelaki pelaku dalam video seks berkenaan kerana amat mirip kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, dan polemik ini tanpa ada kesudahannya sehingga menimbulkan suasana yang tidak selesa dan fitnah-memfitnah di kalangan masyarakat. Semua kekusutan ini perlu diselesaikan dengan menurut saluran perundangan yang betul demi untuk mengelakkan fitnah terus berleluasa menjadi budaya di kalangan masyarakat kita. Maka sebuah panel bebas wajarnya ditubuhkan untuk menyiasat identiti siapakah pelaku dalam video seks berkenaan. Ini kerana wujud kebarangkalian, pelaku di dalam video seks berkenaan berkemungkinan akan menjadi calon Perdana Menteri Malaysia. Sebagai warga negara Malaysia yang menjunjung perlembagaan dan rukun negara serta nilai-nilai moral untuk terus maju ke hadapan dengan acuan kita sendiri, setiap daripada kita bukan sahaja seharusnya bersih tapi seharusnya dilihat bersih tanpa mengira status kita sama ada rakyat biasa atau pemimpin negara. Oleh itu, bagi menzahirkan kebenaran sempena bulan Ramadan yang mulia ini, seluruh rakyat Malaysia berhak untuk mengetahui sama ada Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah lelaki dalam rakaman video lucah itu atau tidak. Apa jua keputusan Suruhanjaya Siasatan Diraja ini akan menghentikan fitnah dan akan membolehkan pihak-pihak yang teraniaya untuk membersihkan nama masing-masing. Laporan Suruhanjaya Diraja ini juga akan dapat menyelamatkan negara daripada dipimpin oleh pemimpin yang berakhlak keji, yang berpura-pura dan hipokrit. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik harap diampun. Menurut Seksyen 21D Akta Suruhanjaya Siasatan 1950, menyatakan bahawa Yang di-Pertuan Agong boleh, jika didapati sesuai manfaat berbuat demikian, mengeluarkan suatu tauliah untuk melantik seorang pesuruhjaya atau lebih dan memberi kuasa pesuruhjaya itu untuk menyiasat apa-apa perkara lain yang siasatannya pada pendapat Yang di-Pertuan Agong berfaedah bagi kebajikan awam.
Seksyen 21D Akta Suruhanjaya Siasatan 1950 ini memberikan satu kuasa kepada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong untuk menubuhkan satu Suruhanjaya Diraja bagi menyiasat apa-apa perkara yang berfaedah bagi kebajikan awam. Oleh itu, saya selaku penasihat undang-undang Majlis Gabungan NGO Pembela Negara Magaran memohon kepada Tuanku Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong untuk menubuhkan satu Suruhanjaya Siasatan Diraja bagi mengenalpasti identiti lelaki dalam rakaman video lucah yang dikaitkan dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sesungguhnya hasil siasatan Suruhanjaya Diraja nanti akan memberikan faedah kepada rakyat Malaysia keseluruhannya untuk memilih pemimpin terbaik untuk negara. Jadi itu kandungan memorandum saya kepada Yang di-Pertuan Agong. Dan kalau boleh saya berikan sikit overview, sebenarnya I was triggered by laporan pada 27 hari bulan Julai tahun 2011, iaitu berkaitan dengan kes Ketuk Ketampi Bogil tahun 2005, di mana kerajaan telah pun di mahkamah bersetuju untuk membayar sejumlah pampasan kepada wanita tersebut. Dan apabila saya membaca laporan akhbar tersebut, saya mendapati sebuah Suruhanjaya Siasatan Bebas juga telah ditubuhkan pada tahun 2005 untuk menyiasat salah satu daripada terma siasatan oleh Suruhanjaya Bebas pada ketika itu adalah untuk mengenalpasti identiti wanita di dalam kes Ketuk Ketampi itu, sama ada beliau adalah salah seorang daripada 5 warga negara rakyat Cina yang ditahan oleh pihak polis pada ketika itu. Jadi terma siasatan Suruhanjaya Diraja tahun 2005 itu yang telah trigger saya, sebab pernah ada Suruhanjaya Diraja yang ditubuhkan untuk mengenal pasti identiti pelaku di dalam kes Ketuk Ketampi. So why not ada sebuah lagi Suruhanjaya Siasatan Diraja untuk mengenal pasti siapakah identiti pelaku di dalam video seks yang dikaitkan dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim tersebut. So I was triggered by that. Dan sebenarnya desakan untuk menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja ini telah banyak kali dibuat oleh blogger-blogger, oleh Facebooker-Facebooker di menggunakan pelbagai medium. Tetapi mungkin medium itu tidak sampai ke Istana Negara. Jadi saya mengambil tanggungjawab dan saya mengambil respons lah untuk mengumpulkan kawan-kawan mana yang pernah mendesak untuk menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja ini untuk membawa terus suara mereka kepada Istana Negara. Jadi pada hari ini memang tak ramailah, saya berdua saja yang datang membawa memorandum ini. Tetapi sebenarnya di belakang kami, kami membawa bersama hasrat rakyat yang pernah mendesak untuk menubuhkan Suruhanjaya Diraja, sama ada blogger-blogger ataupun pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan yang telah pun pernah mendesak agar selepas ini saya bawa, telah bawa suara semuanya rakyat untuk bawa kepada yang pengetahuan yang perhatian Yang di-Pertuan Agong. Dan seterusnya selepas ini mungkin boleh kita sama-sama desak lagi dan suarakan lagi hasrat rakyat bersama-sama untuk menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja. Boleh bagi background Magaran ni sikit ke? Magaran, siapa di belakang dia, apa semua? Magaran ni adalah bukanlah pertubuhan, dia lebih kurang macam bersih lah. Bersih ni dia lebih kurang macam pun bukan pertubuhan, tapi dia satu program. Dia satu program, satu aktiviti. Jadi kami dulu tahun 2007 turut sama turun untuk memperjuangkan, mempertahankan Akta Keselamatan Dalam Negeri. Jadi kami based on issues lah. So apabila isu-isu yang melibatkan perundangan, biasanya kami akan muncul lah organisation ini, Magaran. Jadi kami menggabungkan NGO-NGO, dan NGO-NGO ni bukanlah bersifat tetap, maksudnya mereka boleh datang dan pergilah bersama-sama, sebab masing-masing mungkin nak membawa bendera pertubuhan masing-masing. Jadi kami tak terikat dengan mana-mana lah.